yang aku cari sepeda untuk di ke bumi. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar bosku semua? Selamat datang ke YouTube channel Hazim Ismail. So hari ni pun kita masih lagi live di YouTube sebab Facebook tidak mengizinkan kita untuk live di Facebook. So kita buat di YouTube. So saya rasa better kot dekat YouTube. Macam mana pun saya nak kena cuba kat Facebook juga, dan kita cuba kasi jadi dekat YouTube compared to Facebook. Sebab sekarang Facebook pun so then try. Kita cuba bosku. Give a test. Bersantun dalam rindu. So apa khabar semua? Selamat petang. Terima kasih semua yang sudah hadir pada hari ini bosku semua. Syafiq Aiman 67. Yo, Izzat Zaidi. Assalamualaikum cikgu. Apa khabar? Khabar baik. Arjuna khabar? Selamat petang juga. Selamat petang. Salam saya selamat petang. Selamat petang. Hashtag bro cuba. Sebab saya tak buat video tu lagi je bang. Kalau try buat tu lah. Rosak. Okay. So macam biasa guys, empat perkara dekat YouTube pun ada empat perkara. So empat perkara seperti biasa, empat perkaranya tolong saya share YouTube live ni. Tolong saya tekan thumbs up, tolong saya subscribe, dan tolong saya tekan butang loceng di sebelah button subscribe untuk korang dapat notification setiap kali saya live. Okay, so macam mana nak tekan button subscribe, macam mana nak like. Okay, so bila korang masuk sahaja live saya, korang akan nampak ada live chat tu kan. So korang tutup dulu live chat tu. Okay, live chat tu korang tutup dekat pangkah tu. Korang tutup live chat tu and korang akan nampak begitu. So korang akan nampak ada thumbs up, dislike, live chat, share dan report dan download tu. So korang tekan thumbs up, korang tekan share. So share korang akan keluar macam ni. So korang boleh share dekat Facebook group, korang boleh share dekat news feed korang, korang boleh share dekat Telegram ke, copy link ke, dekat chat PM Facebook ke, boleh mana-mana. So saya akan share di news feed sepetang di YouTube bersama. Mari guys. Tutup. Check out sound hashtag pendapat saya. Alright, okay. Gini bang, gini. So korang share sahaja dekat korang punya Facebook. So kita share dekat Facebook. Boleh lah share, bukan tak boleh nak share dekat sini. Boleh share, cuma complicated sikit. And then kalau korang nak share dekat group, korang just tekan dekat YouTube, your group tu. So dia akan link dengan korang punya Facebook punya group. Okay, so korang just share sahaja. Korang nak share dekat dalam ni, saya akan share dalam group-group yang saya ada. Dan lagi satu, saya share pada ni lah. Okay, so simple as that sahaja bosku. And bila korang dah habis share, korang nak kembali balik kepada live chat, korang just tekan live chat tu sahaja. Korang tekan live chat dan dia akan kembalikan balik chat tu. Nak pergi kepada live balik, korang tekan button play. Tekan play. And then korang tekan yang belah sini tu. Ada yang putih tu lah. Korang tekan dekat yang putih tu. Dia dah jadi merah tu, dia dah live. So kalau dia tak warna merah, walau dia warna putih tu, maknanya korang tengok yang recorded version. Sayangkan cikgu, selamat petang Azimusha. Azman selamat, salam cikgu, selamat petang. Cuba try test cikgu, Selamat petang, sensei, selamat petang. Dan 4 per di YouTube. Terima kasih banyak-banyak bosku semua. So petang ni kita bersama dengan Stick by Tropicana Ijus, iaitu disposable yang paling banyak line up so far lah bagi saya. Ke ada brand lain yang ada lagi banyak? Tahu saya diorang lah, diorang antara yang paling banyak line up. Diorang ada lebih kurang 18 lah sekarang. So mula-mula dia keluar ada 11, lepas tu dia keluarkan lagi 7 hak baru, total ada 18 tu. Banyak. So untuk penggemar-penggemar disposable, saya rasa banyak option untuk korang nak try disposable punya device lah. Tropicana 18 jenis buah, 18 pilihan flavor korang boleh try. Hak mana kena dengan tekak korang,
teruskan. Harga susahlah nak cakap harga dekat Malaysia ni kan, tapi harga boleh cakap lah bawah RM18. Normally untuk disposable Tropicana ni harga boleh letak estimation bawah RM18. So kalau korang jumpa lagi murah, jackpot. Kalau korang jumpa mahal, servis kedai tu bagus, tak pot. Ha, gitu. Halo bang, halo K9. Cikgu, arwah abang Mio pernah berlakon ke dulu? Muka macam pernah nampak berlakon. Dia memang pelakon dulu bang. Abang Mio pernah berlakon-berlakon drama. Dia memang pelakon. Salam cikgu, waalaikumsalam jerok. Tripo disposable try semua 18 je cikgu. Ha? Tribe Tropi, Tropi Dispo, try semua lah boleh, janganlah. Baju mana dapat cikgu? Baju mana dapat? Baju mana dapat? Baju ni ke baju Tropicana? Baju ni ke? Baju ni mana dapat? Baju ni saya dapat dekat baju ni saya dapat dekat Uniqlo. Iya ke? Ayah Uniqlo. Dia ada buat yang apa, Super Mario punya edition tu ah. Nanti saya beli lah. Baju Super Mario dekat Uniqlo tak silap dia. Uniqlo ke H&M? Bukan H&M, Uniqlo lah, saya suruh Uniqlo. Show Uniqlo. Nak salat dulu cikgu. Sekejap lagi saya nak beres. So hari ni kita start awal 5 ha, nak dekat. Tak adalah awal sangat pun tadi kan. Saya jadi dah dilema tadi. Saya dalam dilema tadi. Nak like kat IG ke nak like kat YouTube? Nak like kat IG ke nak like kat YouTube? Saya jadi dilema. Nak like dekat IG takut IG, entahlah. Jadi dilema. Saya jadi dilema. Tak tahu nak live dekat mana. Asal masih lagi nampak merah kat sini ya. Dekat phone saya nampak merah gila. Why ya? Kat phone saya nampak merah gila. Dekat merah lah. Muka saya kau nampak merah. Dekat saya punya PC tak nampak merah sangat. Tapi dekat phone saya nampak merah betul. Ke ini true colour? Ini not true colour. So, macam mana? Ini susah pula saya nak cerita pasal colour ni kan. Petang ni tak ada sangat merah. Tak ada sangat merah. Pakailah mod Telima cikgu kalau dalam dilema. Ha? Dilema sebab Telima. Jangan salahkan Telima guys. Jangan salahkan Telima. Pakailah mod Telima. Dilema sebab dilema. Saya tengok okey je kan. Saya tak tahulah. Saya punya ni nampak merah juga. Saya punya Samsung ni nampak merah juga. Ikut phone tu cikgu. Screen lawa tu yang jadi merah tu cikgu. Phone ni yang merah. Yang ni okey. Ni merah. Yang ni okey. Dekat PC saya okey. Dekat phone saya ni dia jadi merah. Betul. Yang ni jadi merah sangat. Okey je petang ni. Okey kot. Dan sharing. Terima kasih banyak-banyak. Gate RTA dengan Purity Plus. Mana lagi okey MTL dan senang recall? Ikutkan gate dengan Purity. Dua-dua lebih kurang sama je. Dua-dua lebih kurang senang untuk recall. Tapi kalau untuk best MTL punya performance, bagi saya more to Purity MTL lah. Nama pun Purity MTL. So dia memang lebih kepada MTL. Kalau untuk Gate RTA, korang dapat resistive direct lung dan korang boleh dapat MTL. Kalau coiling saya rasa takut kadang-kadang gate tu dia punya post dia macam tinggi sikit. Korang nak agak tinggi core tu susah. So better Purity kot. Purity simple lagi lah saya rasa. Purity simple sikit lah. Lempor je telefon tu cikgu. Lempor. Okey je petang ni. Tak semerah padi. Semerah padi tiba. Super AMOLED color kontras pekat. Tak tahulah bang. Tapi betul kot. Yang ni memang dia nampak merah betul. Saya nak turunkan dia punya resolusi. Kalau saya turunkan brightness dia pun, pun lebih kurang je lah saya rasa. Tapi tu lain tu. Nampak macam tu saya kadang saya pelik tau. Dia nampak macam, nampak macam okey tapi sebenarnya dia tak okey sebenarnya. Dia jadi macam terlalu merah. It makes me confused bang, confused. Assalamualaikum cikgu, dekat Johor tadi hujan, dekat tempat cikgu tak hujan ke? Saya tak hujan ini bang. Dekat Kajang ini tak hujan. Super oh my, wadiap guys, wadiap Mustard Jad, apa khabar? Selamat petang guys. Terima kasih semua yang sudah ada. So petang ni kita bersama dengan Tropicana E-Juice. So Tropicana dia ada 18 line up untuk dia punya disposable sekarang bang. 18 bukan kaling-kaling bang. 18 dia ada sekarang bang. Ha. Banyak tak banyak tu dia. So yang mula-mula yang dikeluar dia ada 11 line up yang mula-mula dikeluar. So dia ada peach, cola, passion fruit, honey melon, lychee, apple, yellow pear,
grapefruit, pina colada, green mango, mango, red bull, strawberry, watermelon, lemon, grape, green apple dan juga banana. So untuk 7 yang baru, tak silap saya 7 yang baru, peach, peach, yellow pear yang baru ah. Grapefruit, pina colada lama, green mango, green mango baru. Dulu mango. 3 green apple yang baru watermelon kot bukan strawberry dengan red bull. Yap, 1 2 3 4 5 6 bonus 6 satu lagi lemon rasa hat lagi satu yang baru tak rasa lemon ke grape tak buka lagi ya tu. Ha, itu dia. Lemon. Ha, lalang dah buka tu kita try lemon lah bang. So, lalang dah buka tu mari kita try dia punya lemon. So, Tropicana E-Juice Disposable Pot. Namanya Stick. Disposable Stick by Tropicana. Stick by Tropicana. 800 puff. 800 puff. Estimation nak dapat 800 puff ni... Ha, dia tengok kepada orang lah man. So device dia resistance 1.8. Dia punya strength dia light 3.2 ml capacity liquid dan juga 560 mAh battery. So macam biasa untuk disposable sangat-sangat senang saja untuk korang nak start vape dekat sini. Korang just koyakkan dia punya plastik, korang keluarkan dia punya disposable device, tarik keluar begini. Kadang-kadang dia punya getah tu tertinggal kat dalam, so abaikan saja. Dua benda ni kalau korang nak buang, make sure korang buang dalam tong sampah bang. Dua benda ni kalau korang nak buang, make sure korang buang dekat dalam tong sampah. Jangan buang merata-rata bang. Buang dalam tong sampah. Alright, so device 800 puff punya device memang design dia almost similar lah majoritinya. Dan diorang antara yang terawal keluar lah sebenarnya. Tropicana Stick Lemon punya flavor 800 puff light. So dekat bahagian bawah ni dia ada gambar lemon sikit kat situ. Alright, so belakang dia tak ada apa-apa. Dia just plain saja. Black finish. Yang ini macam rubber. Dia macam ada rubber coating sikit. Bila korang rasa tu dia matte dan juga dia macam getah-getah punya texture sikit. So airflow dia duduk dekat bahagian bawah. Okay, airflow dia dekat bahagian bawah tu. Betul-betul dekat bahagian bawah label kuning tu. Mouthpiece selesa dan saya rasa majority disposable memang pakai mouthpiece jenis macam ni lah. Alright, so ada Tropicana dekat bahagian atas. Tropicana E-Juice & Co. Alright, so jom kita try dia punya lemon guys. Lemon daripada Tropicana E-Juice. Selamat petang bosku semua, apa khabar? Ingat baju bandel, baju bandel. Is ISO auto ke tu cikgu? Tak. ISO saya dah turunkan. ISO saya buat ISO dia pelik sikit lah bang, sebab kita main kat phone eh. Yang tu phone, ISO dia 22 bang. ISO 22 tau dekat phone ni. Dekat phone lah ISO 22. Tak boleh brain ke bang. ISO 22. Tadi cikgu kalau Claymore RDA pakai kanta 24 buat parallel boleh dapat resistance 0.4 je. 24 pakai parallel 0.4. Saya rasa mungkin dia rendah lagi daripada tu saya rasa. Sebab kalau kanta 24 single pun boleh dapat 0.5 0.4. Mungkin dia akan jadi rendah lagi daripada 0.4. Tropicana ada Red Bull ke cikgu? Sebab flavor Red Bull dia saya hisap kalau disposable ada. Ni Red Bull. Ada. Red Bull Tropicana hat baru dia ada Red Bull. Hat paling hat baru keluarlah Red Bull dia dah keluar. Dia baru saja lagi keluarlah Red Bull. Halo, salam cikgu. Tengah buat apa tu? Macam mana sana? Hujan ke tak? Afrika Selatan tengah musim salji sekarang. Ha. Afrika Selatan pergi dia. Sini tak hujan, okey lah bang. Redup-redup, tak panas terik sangat. Okey lah, cuaca okey. Ini cuaca okey. Selamat petang bersama empat pernya. Yuhu, apa khabar semua? Selamat petang guys. Terima kasih semua yang sudah hadir. Empat perkara seperti biasa guys. Dekat YouTube pun ada empat perkara. Tolong saya share YouTube live ni. Tolong saya tekan like untuk YouTube live ni. Tolong saya tekan subscribe dan tolong saya tekan loceng di sebelah button subscribe untuk korang nak dapat notification setiap kali saya on live. Terima kasih. Ni flavor sedap cikgu, tak hisap, tak boleh habis, cannot go saya. Ha? Tropicana, dia antara disposable yang boleh cakap flavoring dia bold. Dia punya rasa flavor tu memang korang akan dapat sweetness, dia ada
kira bukan level-level disposable yang kurang manis ke ataupun tak rasa manis langsung ke kan. Dia ada sweetness tu. Sweet tu memang korang boleh cakap lah manis, tapi tak over sweet. Dia tak ada macam over. Eh, panas pula aku dengan kereta ni. Dia punya lemon ni, dia punya lemon ni macam lemonade tau. Dia macam rasa macam lemonade, tapi dia tak ada, dia just lemon saja. Dia sweet lemon, sweet sour lemon. Best kat bang. Okay, korang imagine dia macam Binjai, Binjai apa, Binjai XL punya mango, mango lime. Okay, dia punya sour, dia punya sour sweet sour lime tu. Korang nampak lebih kurang sama, tapi ni lemon punya edition. Saya best bang. Dia tak ada rasa terlebih citrus sangat ke. Dia punya sweetness dengan sour tu saya suka. Refreshing tu ada sebab dia sejuk tu. Sejuk dia dalam 6 per 10 je bang. So disposable sejuk tak kuat sangat. Tapi sejuk tu still lagi ada. So refreshing dia ada. Dia punya sweetness flavor ada. Dia punya masam untuk lemon tu pun ada. Lemon dia masam sangat ke cikgu? Macam kita ambil sebiji lemon perah dalam melalui. Bukan. Tak, itu tak boleh nak vape sangat tu. Syafiq Iman. Hadir Muhammad Azmi, terima kasih. Mahathir Muhammad, ini flavor sedap cikgu tapi tak boleh nak isap, cannot go saya. Cikgu nak tanya, rutin tukar kapas untuk pre-built coil dekat tank. Setiap hari kena tukar ataupun boleh anjak sehari lagi? Dia tengok kepada flavor yang awak pakai. Adahan kawari. Tengok pada flavor apa yang awak pakai. So kalau awak pakai flavor yang memang awak nak kena tukar kapas hari-hari, kena tukar kapas hari-hari. Ada setengah flavor yang boleh gap pergi seminggu lah. Seminggu boleh tukar kapas. Ada yang 3 hari sekali, ada yang 4 hari sekali. Nak sedap setiap hari, tukar kapas. Nak hari-hari refresh. Hari-hari kita dapat fresh build. Hari-hari kita dapat fresh build. Bila kita tukar kapas, kita tukar, kita clean dengan kita punya coil, kita panggil dia fresh build. So kita dapat kapas yang baru. So dia punya rasa lebih kurang macam korang recall. Lemon sama dengan limau kan cikgu? Lemon orang bang. Lemon orang. Pak lemon. Tak sama bang. Cikgu nak tanya, rutin tukar. Okey, tu dah tak jawab. Cikgu, kalau Claymore RDA pakai kantar 24, buat kau. Tu dah. Guys, empat perkara di YouTube seperti biasa. Tolong saya share YouTube live ni. Tolong saya tekan like dekat YouTube live ni. Tolong saya subscribe dan tolong saya tekan button loceng di sebelahnya untuk dapat notification yang terbaru daripada saya setiap kali kita on live dekat YouTube dan kita upload video baru di YouTube. So jangan lupa empat perkara di YouTube. Aduh cikgu buat lawak pula. Betul. Dia tulis lemon kat situ. Cikgu sedikit pendapat tentang flavor Naim Flava. Naim Flava tak semua flavor Naim Flava saya pernah try. Yang saya pernah try, tak silap saya, dia punya hard pineapple tu. Bagi saya dia punya apple tobacco not bad. Apple tobacco dia not bad juga. Cuma dia sweet, dia manis sikit. Bagi saya dia manis sikit. Tapi dia punya taste of apple tu dengan tobacco ataupun arwah food tu best bagi saya. Ben. Lemon eh. Lemon, dia tulis lemon. Lemon dengan limau apa beza cikgu? Limau ada macam-macam jenis limau. Kita ada limau purut, limau nipis. Kalau lemon jadi lemonade, kalau yam tak panggil yamonade ke macam mana? Eh bukan. Dia tak jadi macam tu. Dia tak jadi macam tu guys. Tak jadi macam tu. Alright, so first kita try daripada Tropicana hat baru ni adalah dia punya lemon. Dan untuk lemon bagi saya, korang akan dapat sour, sweet and sour lemon taste. Dia tak ada rasa macam sabun pencuci ke apa, tak ada. Ada setengah orang dia akan bila dengar lemon je dia fobia tau. Dengar lemon je, macam sunlight nanti rasa dia. Bukan bang. Abang kalau suka sangat minum sunlight tu, abang minum je sunlight tu. Tapi hari ni tak rasa macam sunlight. Don't worry, be happy. Cikgu, USA tak ada keluarkan disposable ke? Ada. Disposable dekat US pun tengah kuat juga sebenarnya. Disposable ni bukan di effect dekat Malaysia saja, ada setengah-setengah negara yang lain pun tengah sangat-sangat kuat disposable. Sebab tu korang boleh tengok banyak manufacturer yang besar-besar pun orang keluarkan disposable. Sebagai contoh, Artery keluarkan, Aspire keluarkan, Dogmod keluarkan. Banyak company-company besar pun turut keluarkan disposable. Dan yang paling baru saya tengok dekat Vapor Boy, dia ada upload Sub-Ohm Stick.
Saya tak tahulah disposable sub-ohm, low strength ke macam mana kan. Tapi nanti saya nak try tanya Vapor Boy. Macam menarik bang. Sub-ohm stick tu macam menarik bagi saya. Kalau dia sub-ohm, itulah teknologi bang. Evolution untuk. So US pun dia kuat juga disposable. Antara Tonteja dengan Tobacco Night Inflava, yang mana paling asyik? Kalau bagi saya lah, antara Tonteja dengan Naim, saya pilih Tonteja. Naim bukan tak okey, cuma dia manis sikit. Macam Tonteja, kalau korang try, dia sebab tu saya cakap, Tonteja ni dia tak sama macam karakter Tropicana punya flavor tau. Dia punya level manis dah tak sama dah. Macam kalau korang try Sri Rama, dia ada multi tu dia macam, dia macam rasa macam mana multi nak cakap? Macam nak describe rasa multi ke? Dia lain lah. Rasa dia berbeza sikit lah. Macam first time kita try Majapahit, kita compare dengan Bangsawan. Majapahit by Bangsawan, tapi karakter dia berbeza. Kira macam sama dengan Leman Kong Si Fachoy. Bukan bang, lain. Pak Leman by Atri. Multipost ke? Multipost. Apa yang multipost? Macam mana? Multipost. Apa yang multipost? Alright, so device stick by Tropicana. 800 puff, 560 mAh, 3.2 ml liquid, 1.8 ohm. Alright, so kita pergi kepada flavor dia yang seterusnya. Untuk Tropicana memang banyak pilihan yang korang ada. So hari ni kita try lemon. Okay, so saya akan asingkan dekat bahagian atas ni hak mana yang saya rasa okay tau. Saya akan asingkan sini yang mana saya rasa dia okay. Hak ni memang saya dah try yang saya tahu dia okay lah. Passion fruit, honey melon, pina colada, grapefruit, mango. Okay, hak ni biar lu. So lemon dah boleh letak sini lah. Lemon pun antara yang saya boleh recommend kat korang. Good flavor. Dan saya suka Tropicana ni sebab dia tak ada membingungkan otak kita tau. Dia tak ada macam, strength dia tu tak terlalu kuat lah. Sebab dia tulis dekat belakang tu strength dia light. Alright, yang seterusnya untuk hak baru, green mango saya dah try kan? Green mango, saya rasa ada satu itu saya dah try. Saya tak ingat green mango ke apa yang saya dah try. Green mango belum try. Okay, so kita try green mango. Kita try green mango pula. Alright, so device disposable daripada Tropicana. Setiap kali korang beli, dia akan datang dalam packaging macam ni. So dia ada kotak. So dekat bahagian kotak dia, dia tulis situ ada tulis light, green mango, 800 puff. Ada gambar mango kat situ. STIQ by Tropicana. Green mango disposable 800 puff. So device ni 1.8 ohm. Strength dia light, 3.2 ml, 560 mAh battery bosku semua. By Tropicana. Stick by Tropicana. So bila korang buka kotak, korang akan dapat packaging plastik macam ni. Transparent dekat bahagian depan dan juga ada silver dekat bahagian belakang. So korang just koyakkan plastik ni saja. Make sure buang dalam tong sampah. Ya bosku semua. Salam cikgu. Sorry lambat baru balik kerja. Tak ada masalah guys. Assalamualaikum cikgu. Aegis Boost Pro 0.4. Cepat hangit ke? Saya dah lama dah tak try Aegis punya barang bang. Seriously lama. So saya pun dah tak tahu dah 0.4 dia tu okey ke tak. Alright, so ini yang green mango 800 puff STIQ by Tropicana e-juice. So macam biasa korang just cabut plug bawah dan cabut atas. And you guys are ready to go. Make sure barang-barang yang tak diperlukan buang di dalam tong sampah ya guys. Jom kita try dia punya green mango. Assalamualaikum cikgu. Aegis Boost. Okay dah tadi. Salam cikgu. Sorry lambat. Baru balik kerja. Tak ada masalah. Apa beza ya cikgu kalau recall time ramping macam contoh 5 rep dan 7 rep pada resistant, still lagi nak cari tune recall pada resistant? Apa beza cikgu kalau recall time rep tu macam contoh 5 rep ataupun 7 rep pada resistant, still lagi cari tune recall? Apa beza dia bila korang buat 6 rep dan korang buat 5 rep macam korang buat 7 rep? Beza dia burning surface tu nombor 1. Okay. Kalau secara teknikal dia, perbezaan dia akan nampak pada resistant lah. So kalau korang tengok perbezaan dia dari situ, korang akan nampak resistant. Okay. Resistant ni,
Kalau korang pakai gauge yang rendah. Contohlah macam 24 gauge, 22 gauge. Korang pakai gauge yang jenis macam tu, wayar dia besar. Nombor makin kecil, wayar makin besar. So kalau korang besarkan korang punya wicking surface, korang punya apa? Burning surface. Okay, contoh korang buat 7 rep. 7 rep dengan 5 rep tu, mungkin 7 rep ni pun korang still dia dengan wayar tinggi. Sebab dia makin panjang dan gauge yang besar ni, dia itu dia ada beza. Kalau korang buat contohlah kanta 26, 2.5 korang buat 6 lilit dengan 7 lilit. Walaupun 7 lilit ni still lagi fire dia lebih rendah daripada yang 6. Tapi kalau lower gauge ni 22 kanta 20 kan, korang mungkin kena fire tinggi juga. Sebab dia nak panas untuk gelung yang panjang tu, dia memerlukan power yang lebih tinggi juga sebenarnya. So sebab tu korang kena banyak try and error. Kalau in teori dia, makin besar korang, makin panjang korang punya burning surface, makin banyak vapor production yang boleh dihasilkan. Sebab, okay, contohlah kalau burning surface korang panjang ni. Contoh panjang ni saja burning surface korang. Panjang ni saja burning surface korang. So, bila korang masukkan kapas tu, korang masukkan kapas macam ni. Ni bukan salib eh. Tapi bila korang masukkan kapas tu, kawasan sini saja yang korang punya burning surface. So, kalau korang punya burning surface tu panjang ni, korang masukkan kapas, so burning surface korang, sini. So dia akan vaporisekan liquid yang dekat bahagian sini. So kalau burning surface korang makin panjang, maknanya makin banyak surface yang divaporisekan liquid dekat kapas tu. So makin banyak vapor production dia akan terhasil. Tapi kalau terlalu banyak, korang gulung pun sampai 12 lilit ke apa kan, dia akan slowkan performance korang punya coil. So korang kena fire tinggi juga, walaupun resistance dia tinggi. Salam cikgu, sorry lambat baru balik, tak ada masalah. Penat saya angkat perut. Dah lama tak cangkung, penat. Isap favo dulu. Ha? Cintalah alam sekitar, betul. Dalam banyak-banyak disposable cikgu Isap, disposable mana yang paling sedap bagi cikgu? So far bagi saya yang paling sedap kan, in terms of flavoring experience, saya rasa Tropicana, Wetty. Apa lagi? Tropicana, Wetty. Yang majority dia punya flavor kita boleh cakap best. Tropicana, Wetty. Apa tu nama dia tu? Saya tu Neo. Neo pun not bad. F-bar apa semua saya tak pernah try tau. So F-bar antara yang hot juga dekat market, tapi saya tak pernah try. Tapi yang ini saya try, so far saya rasa macam almost similar experience korang dapat dengan open pot system. So flavor dia tu korang dapat jelas lah. Contoh yang ini kita tak isap lagi. Green mango. So kita try green mango je. Dia punya mango hari tu kita dah try. Mango dia dah try. Dan mango ni saya masukkan dalam kategori yang saya recommend korang. Dia punya green mango pun saya recommend juga bang. Dia punya sweetness dengan dia ada lemak sikit. Eh, apa beza green mango dengan mango ni lah? Saya dah lupa dah rasa ni. Yang ni saya cakap itu mango ni rasa macam makan mangga dekat rumah mak saya tu kan. Macam pokok mangga dekat rumah mak saya tu. Saya bagi rating untuk mango dia ni. Bagi saya mango ni ni best. Oh. Yang ni dia ada masam-masam tu sikit. Yang ni dia macam mango sweet candy sikit. Ini pun best juga. Green mango dia pun okey. Okey, green mango dengan mango dia saya boleh letak dekat yang saya boleh recommend. Antara 18 dia tu 1 2 3 4 5 6 7 dah kita boleh bagi letak dalam recommendation. Otai jementah. Otai jementah mix sudah suapa Sudin. Sudin banyak rap cikgu. 10 lilit dia buat. 10 lilit. Dalam disposable green mango pelam cikgu. Yelah, tapi nak differentiatekan perbezaan rasa mango dia saya tak ingat. So saya kena hisap dulu. Sebab dia ada dua mango. Dia ada green mango dengan dia ada mango. Tapi dua-dua bagi saya best. Dua-dua mango dia saya rasa best. Dia macam korang isap open pot lah, faham tak? Dia punya taste of flavor dia. Saya suka Tropicana ni daripada dia punya salt lagi. Kalau korang try dia punya salt, memang dia punya heat dia tak terlalu kuat tau. Heat dia macam just nice saja. Heat dia tak akan pergi macam korang dapat pening-pening tu ke, terlalu rasa lah heat kuat, tak. Dia flavor dia memang light. So majority orang yang kira orang yang baru berhenti rokok pun bila isap Tropicana ni disposable, dia akan rasa light saja. Dia tak ada yang heat yang korang rasa tak selesa kat dada tu, dia tak ada. Dia very very light flavor dia.
belakang dia tu dia macam dia macam nak manis chewing gum sikit pun dia macam tu manis tu kita cakap. Dia macam tapi tak oversweet sangat. Manis dia masih lagi saya rasa dalam 6 ke 7 per 10 saja. Dia tak oversweet. Kalau comparekan manis dengan woody, woody lagi bold lagi manis tau. Woody dia rasa flavor dia bold. Memang kau hisap tu memang dia belanja flavor habis lah. Ha, ini bawah sikit je. Tapi not bad. Rasa manis semua ada bang. Saya bertekak lah kan. Tak tahulah kalau orang yang biasa yang level lagi manis daripada saya. Bila dia rasa kemanisan yang tak cukup dengan dia biasa tu, dia akan rasa tawar. Ha, tu kau kena hati-hati dengan vape. Dia tak semua flavor tawar tau. Tapi ada certain-certain flavor. Dia punya brewer, dia akan buat flavor yang ikut kemanisan yang diorang prefer untuk orang hisap. Ikut level yang diorang nak lah. So contohlah kalau korang biasa hisap flavor yang manis. Sebagai contoh macam Lunatic Mempelam kan. Dia kan sweet sikit kan. Dia manis, lepas tu dia masam. So manis itu kena kuat. So kalau korang cari flavor minggu lain, kalau korang try, mungkin tak semanis dengan Lunatic tu, korang akan rasa flavor tu tawar sikit. Sebab level kemanisan yang korang dah biasa tu lagi tinggi daripada had yang korang tengah hisap sekarang. Ha, tu korang kena faham. Bukan bermaksud flavor tu tak manis tau. Tapi kemungkinan besar adalah tahap kemanisan korang tu lagi tinggi daripada yang korang tengah hisap sekarang. Ha, itu normal lah kita jumpa dengan orang itu. Dulu saya penggemar mango fruity. Bila dah terbiasa flavor creamy, mango saya tak boleh layan dah. Boleh bang, buat sulam-sulam. Buat sulam-sulam sih boleh. Mango dia okey lah. So mango dia okey. So saya boleh letak dia dekat yang kita boleh recommend ni. So mango dia kita boleh letak dekat part yang kita boleh untuk recommend. So mango dan yang green mango akan beralih pergi ke sini. Green mango akan beralih ke sini. Okay, green mango sini, ni. Okay, green mango. Alright. So, apa lagi yang kita belum try? Banana itu saya dah try rasanya banana ke belum? Banana dah. Cola dah. Grape dah. Watermelon dah. Lychee dah. Zapple dah. Okay, ni dah. Ni semua dah. Okay, yang ni Red Bull saya dah try. Red Bull belum. Strawberry dah. Red Bull belum. Green Apple belum. Pear belum. Peach. Oh, peach dah. Alright, okay. Yang ni yang kira bukan tak sedap tau. Bagi saya, saya lebih prefer yang mana saya highlight ni lah. Bukan tak sedap yang bawah ni. Cuma saya lebih prefer yang saya highlight kat sini. Alright, so kita teruskan dengan Red Bull lah. Sebab tadi ada orang tanya pasal Red Bull. So kita nak tahu Red Bull Tropicana ni macam mana. So Red Bull. So ini antara yang baru daripada Stick by Tropicana E-Juice. Light Red Bull Disposable 800 Puff bosku semua. So device dia 560 mAh bateri, 800 Puff, 1.8 Ohm. Strength dia light dan juga 3.2 ml capacity liquid. Stick by Tropicana. Ha, ini colour dia cantik sikit abang. Dia buat kuning dengan biru tu kan. Ini colour dia menyelah sikit. Alright, so setiap pembelian dalam kotak korang akan dapat packaging plastik macam ni. So you guys akan dapat packaging plastik macam ini. Just koyak saja plastik di atas dan keluarkan disposable anda. Keluarkan disposable pot anda dan korang akan dapat dua plug bahagian atas dan juga bawah. So korang just cabut saja plug atas dan juga plug bawah and you guys are ready to go. Alright, so 800 puff light Red Bull STIQ Tropicana. 800 puff standard size dengan device-device 800 disposable yang ada dekat dalam market. So airflow dia duduk dekat bahagian bawah ni guys. Airflow duduk dekat bahagian bawah tu. Betul-betul dekat bawah tu dia punya airflow. Tak nampak bang. Tu dia. Airflow nampak. Airflow duduk dekat situ eh. So kalau korang vape tu make sure korang tak tertutup bahagian sini. So kalau korang tutup bahagian sini, airflow korang akan rasa macam sendat-sendat sangat tu. So make sure korang tak tutup korang punya airflow setiap kali korang try vape eh. Alright, mouthpiece dia standard macam disposable yang lain. So dia tak adalah macam terlalu lebar sangat ataupun terlalu kecil. Tapi normally memang disposable pot mouthpiece dia memang macam ni lah. 800 puff, 3.2 ml liquid, 1.8 ohm. Tropicana stick. Stick by Tropicana. Ha ni yang Red Bull. So kita test dia punya Red Bull tu macam mana guys eh. Alright, okay. So, Red Bull by Tropicana E-Juice. Alright,
Lunatic Freebase Green Mango saya tengah layan. Ah, itu antara yang memang famous bang. Dulu saya penggemar Lunatic, memang antara yang famous dia mango tu lah, Lunatic mempelang. You have been charged RM99.99 to purchase Facebook supporter. Thank you so much yang support saya di Facebook. Mix nak tukar nama dekat mana? Tak payahlah Daus. Nak bertukar nama. Okay, so kita tahu dia punya Red Bull. Red Bull by Tropicana. Red Bull Stick Disposable by Tropicana. Red Bull dia sedap juga. Azim Musya, betul. Betul. Bau sedap pertama tengok Azim Musya komen, Red Bull dia sedap juga, betul. Azim Musya cakap Red Bull dia sedap, betul. Sebiji rasa macam minum Red Bull tu bang. Dia punya masam, dia manis sikit je, dia tak oversweet, dia masam lebih, masam dekat Red Bull tu. Dia punya rasa energy drink Red Bull tu sebiji bang. Mantap lah tu pegang nama. Yang ni kita boleh letak dekat yang kita suggest. Tapi sejuk dia rasa macam kuat sikit lah. Ini sejuk saya bagi nak kat 7. Sejuk juga. Ke sebab saya duduk isap tadi sejuk-sejuk. Jap, tukar gambar. Flavor yang dah gelap boleh buat cuci coil tak cikgu? Kenapa nak cuci coil pakai flavor dah gelap? Oh, kau nak titik atas coil? Boleh? Boleh, ada masalah? Boleh je. Tapi kalau saya bersihkan, kita tak mau ada flavor dekat situ. Takut nanti rasa-rasa tu mungkin ada sikit-sikit. Sujud dia macam keluar peti ais, nyaman. Tukar nama Squid Vapor. Baru awet Korea accept kita. Squid Vapor. Amboi nak main awet Korea sekarang. Cinca? Boya? Yang ni tak oversweet. Dia masam. Red Bull dia taste okey. Tropicana fruity line up memang majority dia pandai main fruity lah saya rasa. Diorang pandai buat fruity. Flavoring untuk disposable diorang bagi saya majority dia okey. Masam-masam okey. Manis okey. Tak adalah sejuk macam dalam peti ais tau. Sejuk dia tak adalah macam dalam peti ais. Sejuk dia dalam berapa yang cakap? 7/10 lah saya rasa. 7/10. Tapi sejuk jugalah sebab saya dah start. Sejuk rasa macam brain freeze ni. Sejuk-sejuk sikit kepala rasa. Flavor gelap buat cuci coil. Saya tak pernah terfikir pula nak buat benda tu. Tapi kalau saya cuci, tak kot saya nak pakai flavor gelap. Tapi terpulang lah. Dan kalau kau rasa nak try buat macam tu, then proceed, tak ada masalah. Eh, ini air kamis. Unboxing kan? Ini air kamis lah. Unboxing lah guys. Ini Rabu. Besok. Selamat. Kena pakai selimut tu. Janganlah pakai selimut. Saya dah lupa hisap sejuk sejak masuk kelas ni. Lebih gemarkan untuk daily vape lah. Macam saya sendiri pun lah. Untuk daily vape memang lebih gemarkan flavor yang tak sejuk lah. Sebab sejuk ni kadang-kadang dia sejuk kan, dia sejuk. Kadang-kadang dia tak cukup puas untuk orang yang tak suka sejuk. Macam saya prefer ada heat sikit, ada throw heat sikit. Ada tak sejuk tu dia akan bagi deliver benda yang kita nak. Kalau korang nak cari heat, better cari flavor yang tak sejuk. Kalau korang cari macam harshness dekat tekak korang, ada macam throw heat sikit, better korang cari yang flavor yang tak sejuk lah. Kalau korang try flavor sejuk, dia normally akan ada throw heat tu. Rabu, awal lagi nak malam Jumaat. Amboi kau. Bukan malam Jumaat. Kan Jumaat kan unboxing. Saya ingat kan ini nak kena buat unboxing. Saya dah ada jam lah tadi. Kan, apa barang baru guys? Korang ada nampak tak apa barang-barang baru dekat dalam market sekarang? Ada orang up pasal pot baru ke? Apa baru ke? Dripper baru ke? Tank baru ada tak? Apa-apa? Cuba korang up dekat dalam komen. Apa yang korang nampak yang terbaru sekarang? Untunglah terkejar-kejar malam Jumaat. Dinding. Hey, dinding.
Tapi Red Bull dia melayan apa bagi saya. Dia punya masam, dia punya taste of Red Bull tu kau dapat. Rasa memang kau isap kau rasa Red Bull. Macam kalau korang try Red Bull daripada Lavina Extreme, dia sweet and sour tau. Dia manis sikit. Hari ni dia kurangkan sikit mana, tapi dia balance lah bagi saya. Dia ada manis, dia ada masam. Masam lagi kuat, lebih manis. Apa tu? Valkyrie RTA. Valkyrie RTA kat mana tu? Nak dapat, ada orang jual dah ke? Yang ada dekat Malaysia, yang ada dekat Malaysia, yang kau jumpa vape shop Malaysia, ada up ke apa kan? Jangan, yang tak ada tau. Saya dah ada satu untuk unboxing malam Jumaat. Toolbox QP. Alah, toolbox. Toolbox kalau QP tu saya tak berapa nak interested sangat. Ada dua company toolbox yang saya interested, iaitu Waterfall dengan Vapefly. Korang cuba tengok IG. Waterfall punya tool vape, saya suka sebab colour dia kot hijau hitam. Dan lagi satu, Vapefly. Vapefly dia ada macam eksklusif punya toolbox tu. Itu cantik. Korang tengok lah, ada dua tu lah. Vapefly dengan Waterfall. Masam manis. Sebiji rasa Red Bull tu. Alright, so yang ini kita boleh masukkan dekat dalam kategori boleh direkomendkan untuk orang hisap. Bagi saya lah, saya suka flavoring dia. Bagi saya dah best lah. Macam hak bawah ni, bukan dia tak sedap tau. Hak bawah ni bukan tak sedap, cuma hak bawah ni dia kurang ditekak saya. Tapi dia okey. Bukan nak cakap dia terbaik, tapi dia okey. Kalau nak dipilih, mestilah kena ada pilihan antara banyak-banyak ni kan. So antara yang banyak ni, pilihan saya, okay, ada sekarang ni dah ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 pilihan. So bagi saya Red Bull, Green Mango, Lemon, Mango, Grapefruit, Pina Colada, Honey Melon, Passion Fruit. Hak ni memang kalau korang try, flavoring dia bagi saya off the roof lah, memang the best. Flavoring dia tu kita boleh cakap best. Okay, so kita ada lagi dua hak baru. So kat sini kita ada Green Apple dan juga Yellow Pear. So Yellow Pear, Green Apple. Green apple ke yellow pear dulu guys? Yang mana kita nak try dulu ni? Green apple ataupun yellow pear? Stick by Tropicana e-juice. Green apple ataupun yellow pear? Dovpo, Blotto, single ada masuk koperasi ke cikgu? Tak ada masuk koperasi. Mode Wismac. Mode Wismac tu, tapi itulah belum ada dekat Malaysia lagi. Okay, unbox toolbox. Unbox toolbox, tunggu unboxingnya cikgu. Ditunggu unboxingnya beres. Tapi barang-barang tu susah nak tengok lah. Dovpo single ada masuk koperasi? Tak ada. Gambar profil awak memang idola lah. Pear kuning cikgu. Pear kuning eh. Pear kuning. So kita ada yellow pear. So kita dah total yang kita dah rasa dekat sini 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So dia ada 18 line up daripada Tropicana e-juice bang untuk domnya disposable. So kita try pear kuning dulu eh. Kita try pear kuning, give a test untuk yellow pear. Sebab apple tu normally antara yang saya suka. Harap dia tak mengecewakan kita untuk apple tu, sebab kita letak hope tinggi tu untuk apple pear tu. Untuk apa? Green apple tu, mengharapkan apple dia tu best. Alright, so yellow pear by Tropicana e-juice. This is stick disposable device daripada Tropicana. So device ni pun dah available dekat dalam market. Dia bukan barang baru, memang barang yang dah pun lama keluar dekat dalam market. Stick by Tropicana, 800 puff punya device, 1.8 ohm, 560 mAh, 3.2 ml liquid capacity. Buka kotak, korang akan jumpa plastik. So macam biasa, setiap kali korang unboxing mana-mana disposable, memang dia akan include-kan sekali dekat dalam plastik. Sama ada dia bagi plastik ni saja ataupun berkotak dan dalam tu ada plastik macam ni. Tapi untuk COF tag dia berbeza sikit sebab dia tak bagi korang plastik ni. So dia ada macam tempat yang lebih proper sikit diorang buat lah. Packaging mahal sikit. Alright, so just koyakkan kertas ni, koyakkan plastik dan korang tarik korang punya disposable keluar daripada plastik. Make sure anda buang plastik-plastik tu bang eh. Jangan buang plastik merata-rata bang oi. Make sure buang di dalam tong sampah. Alright, so yang ni yellow pear yang ke-17 kita nak try bang. Flavor yang ke-17 kita nak try daripada Tropicana. Stick STIQ 800 puff. Majority flavor diorang memang dikategorikan sebagai light lah. Memang bagi saya flavor diorang memang most of the flavor bagi saya light. So sama macam 800 puff yang lain, jom kita kasih cuba ini yellow pear. Let's go bosku semua. Yellow
Pair. Selamat petang bos semua. Apa khabar? Assalamualaikum. Terima kasih semua sudah hadir petang ni. Tolong saya empat perkara guys. Tolong saya share. Tolong saya tekan love dengan thumbs up. Dan tolong saya like. Salah. Itu empat perkara YouTube. Empat perkara YouTube. Tolong saya share YouTube live ni. Tolong saya like YouTube live ni. Tolong saya subscribe. Dan tolong saya tekan loceng di sebelah button subscribe. Terima kasih bosku semua. Mael dah gelau. Sunburn cenang. Hah? Pergi pantai cenang. Hyperion cikgu. Hyperion DNA mahal. Aloha daripada California. Ui, California. Langkawi. You. Alright, kita try dia punya pair. Pair ni pun rare juga ni. Pair pun jarang-jarang orang buat kan. Ui. Dapat bang rasa pair tu bang. Pair kan rasa dia tak apa. Rasa pair ni dia tak macam terlalu kuat tau. Kan pair kan dia macam rasa macam dia nak ke macam apple sikit. Dia macam apple hijau sikit. Tapi dia lain sikit. Dia punya rasa tu manis tu berbeza sikit kan. Betul tak? Pear ni manis berbeza sikit dengan apple. Tapi dapat bang rasa pear. Dapat. Jaya dah nak buat pear. Tapi saya rasa Tropicana memang selalu main pear rasa sebelum ni. Banyak juga flavor dia ada pear. Pear Malibu ada pear kat saya rasa. Jangan tegur bunyi siren biasa. New York City. Pearnya sejuk ke? Sejuk. Sejuk dia masih lagi sama. Sejuk dia masih lagi duduk dekat dalam 6 ke 7 per 10. Sejuk dia masih lagi sama. So refreshing taste tu tak ada. And you get a nice juicy pear taste. Dia ada juicy pear. Dia rasa macam juicy. Juicy. Tapi manis dia ni. Oi. Sabar. Saya suka dia punya manis. Manis dia. Manis dia saya rasa macam unik sikit. Manis dia. Kita try ni. Royal cream disposable. Cikgu dah try ke? Belum. Royal cream disposable belum. Banyak bang. Disposable boleh dikatakan makin banyak brand yang keluarkan disposable. Tak larat bang saya nak try semua bang. Ada rezeki one day kita try. Tapi buat masa ni saya belum try lagi lah. Kalau soalan tu dah saya dah try ke buat masa ni saya belum try. Royal cream yang mana? Ada satu disposable ni yang dia keluar creamy semua kan? Ui, ingat terus cakap Thai ni? Belum. Tapi dia punya pair ni, makin lama korang puff dia makin sedap. Maknanya korang kena puff lama sikit untuk dapat dia punya full pair flavor tu. Kalau macam saya pump sekejapan. Rasa dia macam tak sampai gitu. Rasa pair tu tak sampai. Kalau saya vape macam tadi sekejap, dia tak sampai lagi. Korang kena lama sikit. Dia bila banyak tu, bila korang MTL tu, dia punya taste of pair tu memang marvelous lah. Bagi saya, flavor dia best. Yang pair ni best. Nasty ada keluar creamy disposable rasanya. Nasty. Creamy. Disposable. Keras. Nasty selalu keras. Hit mesti kuat. Nasty mesti hit kuat. Nasty hit kuat. Alright, okay. Kita moving to the last disposable. Yang terakhir. Disposable yang terakhir pada petang ini, bang. Iaitu dia punya green apple. So, pear ni dia akan masuk dalam kategori yang saya recommend untuk korang try. Oh, banyak lagi recommend daripada yang tak direcommend. Alright, so green apple yang terakhir daripada Tropicana E-Juice. 800 puff. Disposable pot. Pakai buang. Tak boleh charge, tak boleh refill. 3.2 ml liquid capacity.
560 mAh bateri, 560 mAh, 1.8 ohm cartridge, strength light 3.2 ml liquid. Okey. So ini kasi cabui, letak tipi. So kotak kalau korang tak mau, diminta untuk buang kotak dia. Alright, so kita ada green apple, the last flavor untuk kita nak try. Kita dah try ni, maknanya kita dah try 18 disposable daripada Tropicana bang. 18 semuanya sudah dicoba. Green apple. Alright, so 800 puff punya device. Hitam all black, di highlight kan dia punya stick design kat situ. STIQ punya logo, berkala-kala. Okay, STIQ Tropicana Green Apple 800 puff light. So dekat bahagian bawah ada logo dan juga ada gambar. Ada gambar, bukan logo, yang ada gambar buah yang korang beli. So Airflow duduk dekat bahagian bawah tu. Bawah ada LED 800 puff. Buka plug atas bawah. Let's go bosku semua. So kita boleh give a try Green Apple. Green Apple. So makin gelap luar, makin gelap lah belakang tu. So korang jangan tegur kenapa makin gelap, sebab depan ni saya banyak pakai lighting tingkap. So lighting lain semua saya tak buka, dia makin gelap sikit. Nampak dramatik sikit bang. Malam nanti dia cerah balik. Oh, dah kurang sikit merah saya nampak. Ke sebab cahaya matahari tu jadi merah? Merah mana dia? Saya tengok kat phone saya dah kurang merah sikit. Jangan sampai Mael buat uji kaji disposable tu. Green-green ni mesti masam. Nano-nano-nano. Masam. Kalau masam, dah Kalau long drag nanti tak sampai 800 puff cikgu. Itu biasalah bang. Sebab tu 800 puff bagi saya lah, dia plus minus. 800 puff plus minus. Tengok kepada user juga. Ada setengah orang tak sampai 800 puff, bateri korang dah habis. Ada setengah orang lebih 800 puff tapi flavor dah habis. Dia tengok cara kita puff. Cara kita puff tu macam mana. Green apple. Macam pernah rasa. Saya rasa macam flavor macam green apple Aladdin, tak silap saya. Aladdin ada keluarkan green apple juga. Aladdin ke saya rasa ada green apple. Tak silap. Green apple dia saya kurang. Ini green apple macam ni saya kurang sikit. Dia masam dia ada, manis dia tak ada. Dia macam lebih kepada soury, dia masam apple hijau macam tu je. Dia tak ada mas, dia tak ada manis sikit. Kalau dia ada tak masam manis sikit, dia jadi syok tau. Dia macam lebih kepada masam sahaja. Jap. Datang pula manis dia. Ada pula manis ni. Bila kita londek tu ada keluar belakang manis sikit. Mustahil juga tapi kan kalau tak ada manis kan. Green apple lagi syahdu cikgu. Betul tu. Jap. Okay, dia dah keluar dah manis dia keluar. Tadi awal-awal tadi tak rasa manis sangat. Dia rasa macam lebih kepada sour green apple je. Ini boleh naik manis. Okey juga bang. Green apple dah okey. Okey untuk kategori disposable. Kalau korang nak compare dengan open pot korang kan, tengok pada flavor yang korang pilih pula. Kalau flavor korang ngam, okey. Kalau flavor korang tak ngam, tak okey. So disposable ni setiap kali korang beli memang korang dapat selling flavor dalam ni. So penting untuk kita nak tahu flavor dia okey ke tak. So bagi saya flavor ni memang kategori yang korang vape korang puas hati. Mana flavor dia akan bagi korang experience flavor yang macam describe. So apple hijau. Pear dia bagi pear. Red Bull dia bagi Red Bull. Dan flavoring dia pun memang bukan jenis yang tawar ke apa. Memang dia akan bagi ada ada sweetness dekat dalam flavor dia. So ada manis. Ada yang ada masam tu korang akan dapat masam. Macam lemon dia tadi pun. Lemon dia tak 100% masam saja tau. Dia ada sweet dia juga situ. So bagi saya okay. Balance untuk flavor dia tu, ada masam manis tu. Orang akan enjoy lah vape. Korang akan enjoy vape dia. Okay, manis dia sampai dah. Almost similar macam pear tu sikit. Dia macam pear sikit sebab korang kena laundrek sikit. Hui, tak boleh pump banyak sangat ni. Kena relax-relax dulu.
Alright, so Tropicana disposable ada 18 flavor bang, total 18 flavor eh. Tropicana disposable ada 18. Okay, so hard green apple jatuh di kategori atas lah, kategori hard saya recommend. So yang saya recommend dekat korang, kalau korang nak try, green apple, yellow pear, passion fruit, honey melon, pina colada, grapefruit, mango, lemon, green mango, redwood. So yang ni yang bagi saya antara yang terbaik daripada Tropicana e-juice lah. So yang 8 line up, 8 ke? Ni 10 line up. So lagi 8 ni dia ada watermelon, cola, banana, grape, lychee, zapple, strawberry dan juga peach. Bagi saya not bad. Rasa dia okey, cuma mungkin tekak saya tak apa nak suka sangat dia punya line up yang 8 ni. Tapi yang 10 dekat atas ni, so 10 antara daripada 18 ke lebih daripada separuh lah bagi saya okey. So flavor yang dekat atas ni saya rasa kalau korang nak try, boleh try. Very good flavoring experience. Heat dia level light. So untuk Tropicana, heat dia orang memang style dia orang light saja. Korang takkan dapat macam pening-pening lalat tu, tak ada. Dia tak ada lung heat yang kuat sangat. Sejuk dalam 7/10, 6/7/10. Level sweetness pun dalam 6/7/10. Dia tak oversweet. Flavoring experience, you can get a good flavoring experience walaupun daripada disposable pot. Sebab tu sekarang ni kebanyakan disposable pot memang barang yang boleh jual. Untuk orang yang baru nak try vape, okay, bila korang try vape, first try korang untuk disposable ni, korang akan jadi macam tertarik dengan vape sebab dia punya experience flavor dia tu best. Kadang-kadang bila korang beli open pot, korang salah pilih flavor. Flavor tak kena dengan tekak. Flavor kurang perform untuk korang. Korang akan rasa macam vape tak best. Tapi majoriti orang yang try disposable sekarang, orang yang tak pernah try vape pun, bila dia try disposable, dia akan rasa dia sedap. Sebab flavoring experience di-enhancekan flavor yang dia highlightkan dekat situ, bagi saya okey. Contoh macam mango kan. Saya rasa majoriti orang akan suka dia punya mango. Green mango atau mango saja, majoriti orang akan suka dia punya mango. So kalau korang nak try disposable pot daripada Tropicana, saya rasa banyak kedai bawa. So korang boleh cari dekat shop-shop berhampiran dengan korang ataupun korang boleh cari dekat Shopee. Dekat saya ada tapi tak banyak. Saya hanya ada selected flavor yang saya pilih saja. Honey melon, pina colada, honey melon, pina colada, mango ada kot, grapefruit. Ada 4 ataupun 5 saja dekat sini. Green mango dengan green apple mesti kena try. Jemput try. Try pear sekali. Pear dia pun not bad juga. Red Bull dia pun not bad juga. Kenapa favor saya hijau rasa tobacco? Tak rasa apple green ya. Apa kena mengena dengan warna device dengan rasa flavor? Warna device, kau pilih warna device kau tu, rasa flavor ni ikut flavor yang kau letak lah. Gelap-gelap best. Ha? Strawberry trifle sedap cikgu, masam-masam manis. Terima kasih. Strawberry trifle ah. Dia antara yang kira brand yang memang dia dah memang ada follower untuk strawberry trifle tu. So dia sampai sekarang still lagi ada manufacturer district district 57K district. Cikgu, flavor IBM V2 manis tak? Kalau korang pakai dalam sub ohm, bagi saya dia manis. Korang pakai dalam 0.3 dot mod Neo CC kan, bagi saya lebih manis daripada 0.7. Masa 0.7 dia akan highlightkan blueberry sikit. Macam 0.3 dia lebih kepada cream taste, dia akan naik. Lebih kurang macam IBM V1. Kalau korang letak kat sub ohm 0.3, dia akan burstkan flavor tu, dia jadi macam manis sikit. Cikgu, ada orang buka lampu. Seram saya. Ada. Saya kalau time-time macam ni, saya tak seorang kat sini. Ada orang. Lampu buka sendiri, cuak ah. Janganlah cuak, ada orang buka. Apalah korang ni? Apa? So, malam ni 8:30 malam dekat YouTube. So, stay tune untuk live yang seterusnya jam 8:30 malam di YouTube guys. So, bagi tu kawan-kawan, kita akan live dekat YouTube pukul 8:30 malam. Malam ini YouTube lah senang. Kita buat YouTube 8:30 malam. Cikgu belum unboxing tank mic vape. Hey, belum unboxing. Dah. Okay, malam ni kita buat. Malam ni saya buat. Okay. Tank mic vape saya dah unboxing, saya dah pakai dah pun bang. Cuma saya tak buat YouTube lagi lah. Okay, sebab anda tanya, malam ni kita recall nama dia Eclipse RTA daripada Yacht Vape dan juga mic vape. So kita recall tu malam nanti. Okay. Bye cikgu, see you malam. Alright, so
Remember guys, vaping is 95% safer than traditional cigarette. Bukan maksud dia 100% selamat, dia 95% lebih baik daripada rokok yang mengandungi 4,000 jenis bahan kimia termasuk tar yang boleh menyebabkan kanser. So please get the facts right, spread the truth as always bosku semua. Be awesome and stay awesome. Stay tune dan sekarang next step pendapat saya. Kita jumpa lagi di YouTube live yang seterusnya. Jam 8.30 malam saat lagi. So terima kasih kepada semua yang sudah hadir. InsyaAllah saya jumpa anda semua di live yang seterusnya. Saya Hazim Ismail. Saya akan sekarang next step pendapat saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Have a nice evening. And I will see you guys in the next live stream. Peace. Bye bosku semua. Jangan lupa empat perkara ni. Tolong saya share, tolong saya like, tolong saya subscribe dan tolong saya tekan loceng di sebelah button subscribe. Assalamualaikum semua. Have a nice evening. Bye-bye bosku semua. Thank you cikgu. Bye-bye. Bye-bye. Eclipse bukan cerita Dracula tu. Itu cerita apa nama dia cerita. Aku boleh tak ingat nama cerita tu. Itu Twilight. Bukan. Okay guys.